manifesto yang diumumkan tadi oleh yang berhormat Datuk Seri Presiden tadi, saya pun tak sempat nak tengok secara detail lagi lah sebab semua keadaan kelangkabut sekarang ni. So walau bagaimanapun saya tengok sekitar lalu tadi, saya tengok satu bentuk manifesto yang realistik lah. Yang pentingnya manifesto ni realistik. Realistik ni maksud saya perkara yang mudah dicapai oleh satu-satu parti yang nak bagi aku janji kepada rakyat. Kalau kita janji nak buat manifesto yang pelik-pelik pun boleh, tapi takut kita tak mampu nak buat kepada rakyat, jadi macam yang dululah Pakatan Harapan janji macam-macam bulan bintang dan sebagainya untuk menyedapkan telinga saja. Tapi pada saya tidak mampu untuk dilaksanakan. Tapi manifesto yang dikemukakan oleh Barisan Nasional, oleh Yang Berhormat Datuk Seri Presiden tadi, saya rasa adalah satu manifesto yang boleh dicapai oleh Barisan Nasional sekiranya diberi peluang oleh rakyat untuk membentuk kerajaan selepas pada PRU yang ke-15 ini. Yang mana kita tengok pun tadi, semua peringkat umur tu telah mencakupi umur B40-nya, orang tuanya, orang yang bekerjanya, orang yang bawah pendapatan rendahnya. Dan saya nampak keseluruhan manifesto tersebut ialah untuk membela rakyat yang menghadapi kesukaran buat masa sekarang ini. Macam contohnya pemotongan cukai secara direct kepada dan juga kepada pekerja yang bekerja sendiri yang tidak menentu, tidak bersangkut kan. Itu pun ada potongan-potongan dan juga sokongan-sokongan daripada pihak kerajaan Barisan Nasional. InsyaAllah, misi dan misi saya ni orang parti. Saya mengikut apa kehendak Pucuk Dipenang. Walaupun saya masih ada lagi, tapi bila Pucuk Dipenang kata saya kena bertanya di pihak parlimen, maka saya rela, tak ada masalah. Di mana keperluan parti dan misi saya yang paling pentingnya, saya dapat mengembalikan semula kerusi Barisan Nasional Hulu Terengganu ini ke pangkuan Barisan Nasional. Sebab ini memasuk kita dan juga merupakan satu daripada kubu kita lah daripada dulu. Tapi saya tidaklah memandang ringan, sebab saya rasa keadaan memang 50-50 lah. Dan saya cuba sedaya upaya saya untuk merampas balik, mengambil balik kerusi Barisan Nasional ini untuk kembali kepada kita Barisan Nasional, insyaAllah. Saya Rozi bin Mamat, Cikgu Rozi, merayu kepada semua pengundi-pengundi Hulu Terengganu ini, sama ada yang berada di dalam Parlimen Hulu Terengganu dan juga rakan-rakan yang berada di luar daripada Terengganu yang bekerja di luar. Dan saya merayu sungguh-sungguh supaya mereka dapat balik dan juga mengundi calon Barisan Nasional nombor 1 untuk pada 19 hari bulan ini. Jangan lupa tu.